Ya, kamu ya. A. A. B. B. C. C. Sekarang kamu. D. D. E. E. F. G. Hai. Ha. I. Kamu. Ya. J. E. K. K. L. M. M. N. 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 O. P. P. Q. R. S. T. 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 P. W. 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 Kamu. X. Y. Z. Sekarang baca yang alif bata. Bismillah dulu. Bismillahnya yang benar. Kamu. Ya. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Ta. Jim. Ha. Ho. Dal. Gantian kamu. Ya. Zal. Ro. Zai. Zai. Shin. Shin. Sot. Do. Kamu. Ayo kamu buruan. To. Jatuh. Zo. Ain. Rin. Pa. Kop. Kap. Gantian. Gantian. Oke. Lam. Lam. Mim. Mim. Jatuh benerin temennya jatuh. Eh, topinya lepas. Babi. Babi. Lanjut, lanjut. Nun. Nun. Wow. Wow. Ha. Ha. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Ya. Alhamdulillah.